Dan di Malaysia kita lihat jarang ada debat sebelum pemilu ya. Mungkin suatu hari nanti saya rasa Malaysia boleh ikut cara yang Indonesia buat. Dan kita lihat di situlah rakyat boleh turun ramai-ramai, turun untuk melihat dan untuk menilai sendiri ketika debat itu dijalankan nanti. Setiap calon ada kelebihan tersendiri. Bagi saya ya, ini bagi saya tidak memihak kepada mana-mana guys. Bagi saya tidak kira siapa pun calon presidennya, apa yang saya nampak setiap calon ada harapan untuk membawa Indonesia akan terus maju dengan pemimpin yang lebih inklusif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, dimanapun teman-teman berada, semoga teman-teman sentiasa sehat selalu dan urusan teman-teman dipermudahkan oleh Allah SWT. Jadi guys, apa yang saya lihat di Indonesia, pemilu 2024 di Indonesia telah menunjukkan kemajuan demokrasi yang sangat-sangat signifikan dengan adanya debat terbuka dengan yang melibatkan para calon presiden dan wakil presiden Indonesia guys. Seperti yang kita tahu ya, ini merupakan pesta demokrasi ketiga terbesar di dunia, yang mana guys, di sana kita lihat calon-calon menunjukkan keterbukaan mereka dengan berpartisipasi dalam 3 sesi debat yang dihadiri oleh publik. Dan berbeza dengan Malaysia guys, kita lihat di mana budaya debat masih belum berkembang, dan di Malaysia jarang ada kita melihat debat sebelum pemilu. Mungkin suatu hari nanti Malaysia boleh ikut cara Indonesia buat yang seperti sekarang ini, bagaimana sebelum pemilu ada debat-debatnya ya. Walau bagaimanapun guys, Indonesia sentiasa menjadi contoh di dunia dan terutamanya ASEAN. Bagaimana kita lihat Indonesia sekarang, Indonesia yang kita lihat politiknya lebih matang, dan kerana itu cara Indonesia harus ditiru, bagaimana cara mereka memilih pemimpin untuk masa 5 tahun akan datang. Jadi guys, bagaimana berita selanjutnya? Tapi sebelum itu saya mohon kepada teman-teman, jangan lupa subscribe untuk channel ML Studio dan klik tombol loceng sekali, tanda dukungan teman-teman kepada channel beliau. Dan di hujung videonya guys, seperti biasa, saya akan memberi sedikit komentar. Tanpa basa-basi, ayo kita sama-sama simak video ini. Mari. Rozul Channel. Sebenarnya kita tak nampak pun berlaku dekat Malaysia ni dah 15 kali PRU sejak daripada 1957 lagi, yang mana Malaysia ni tak pernah pun ada debat secara terbuka dipertontonkan kepada halayak ramai. Pemilu pilihan raya umum 2024 Indonesia ataupun Pilpres, pilihan raya Presiden Indonesia 2024. Aku tak nak cakap mengenai siapakah yang akan jadi presiden ataupun naik presiden, kerana perkara itu rakyat Indonesia yang akan tentukan. Aku nak cakap mengenai pesta demokrasi di Indonesia yang merupakan pesta demokrasi ketiga terbesar di dunia. Yang mana Indonesia sekarang ni dia punya pesta demokrasi ni sangat luar biasa, berada pada tahap yang sangat-sangat berbeza. Kalau nak dibandingkan dengan Malaysia ni, diorang punya dah jauh lebih maju ke hadapan. Kalau korang tengok sepanjang kempen Pilpres 2024 ni, presiden, naik presiden, calon-calon yang bertanding ni, diorang sekarang lebih terbuka menerima untuk berdebat. 3 pusingan debat dianjurkan, dan ketiga-tiga calon presiden dan naik presiden daripada setiap parti ni diorang sertai debat secara terbuka. Sebentar guys, kita lihat memang benar-benar open bagi saya, benar-benar terbuka ya. Kerana kita lihat bagaimana 3 calon yang dipertandingkan itu dengan dia punya naik presiden sekali, kita lihat mereka akan berdebat di depan awam, depan umum guys. Benda ini tidak pernah terjadi di Malaysia lagi ya. Kalau benda ini dilakukan di Malaysia, dibuat di Malaysia kan bagus juga guys. Bagaimana kita lihat antara 3 calon atau 4 calon, 5 calon yang untuk dipertandingkan untuk menjadi presiden ataupun menjadi Perdana Menteri itu, kita lihat bagaimana apabila mereka berdebat di depan awam, di depan umum ya. Itu yang kita mahu lihat seperti yang dilakukan oleh Indonesia ini ya. Okey guys, kita lanjut. Diorang bagi tahu apakah diorang punya janji dan apakah tawaran diorang yang untuk bawa Indonesia ni ke satu tahap yang lebih tinggi selepas era Joko Widodo selama 2 penggal. Sebenarnya kita tak nampak pun berlaku dekat Malaysia ni dah 15 kali PRU sejak daripada 1957 lagi, yang mana Malaysia ni tak pernah pun ada debat secara terbuka dipertontonkan kepada halayak ramai. Contohlah kalau PRU pada tahun 2022, PRU 15, kita tak nampak pun ada debat yang disiarkan secara live. Diorang ada yang cakap debat ni bukan budaya Malaysia, bukan budaya Melayu. Lepas tu nak tanya korang, kalau lah debat tu bukan budaya Melayu, adakah budaya kita terus menggunakan politik kebencian, politik agama, politik kenegerian ataupun kedaerahan ni untuk meraih undi? Kalau korang tengok Indonesia sekarang, pesta demokrasi diorang tak cakap pasal kebencian agama, diorang tak tanamkan kebencian bangsa ke tuduh orang
tentang rasuah sini sana ke? Tak. Aku boleh katakan kalau korang tengok diorang punya kempen lah, kempen daripada calon Prabowo Subianto, iaitu Menteri Pertahanan Indonesia lah. Dia punya pasangan adalah Gibran Rakabuming, iaitu anak kepada Presiden Joko Widodo. Yang mana dia, kempen dia ni Jokowi, lebih kepada Sebentar. Rupanya yang timbalan presiden itu adalah anak Jokowi, guys. Ini anak Jokowi, Gibran Rakabuming ni ya. Saya baru tahu juga sebenarnya. Berarti anak Jokowi bersama dengan bapa Prabowo. Oh, baru saya tahu Gibran ni anak bapa Jokowi. Baru saya tahu, guys. Maaf, mungkin saya sudah ketinggalan jauh ya. Saya tidak tahu. Dan daripada Malaysian ini baru saya tahu ya. Okey, kita lanjut. Itu anak kepada Presiden Joko Widodo. Yang mana kempen dia ni lebih kepada mendekati orang muda. Kalau kau tengok dia punya kempen, kau takkan percaya dia ni adalah Menteri Pertahanan, dia ni bekas Panglima Tentera Indonesia. Sebab dia punya kempen, dia menari. Orang nak tengok dia menari. Daripada dia bercakap, berucap, orang nak tengok dia menari. Dia punya tagline tu gemoy. Dan perkara ni kita tak nampak pun dekat Malaysia ni. Rasanya Malaysia ni belum boleh menerima pembaharuan macam Indonesia lakukan. Dan perkara sama dilakukan oleh calon daripada parti pemerintah, parti PDIP, iaitu Ganjar Pranowo dan dia punya pasangan Mahfud MD. Kalau kat Malaysia ni, pilihan raya umum, orang kata dia punya tagline lah, selamatkan Malaysia, Malaysia baharu lah, apalah. Tapi Indonesia ni, Ganjar Pranowo punya kempen adalah pergi mana-mana tangan macam ni, jari macam ni untuk raih undi, salam metal. Maksud salam metal tu adalah diorang ni sebenarnya nak dekati salam pengundi. metal. Jadi bila dia nak dekati pengundi, dia cuba untuk meremajakan diri diorang. Betul ya. Hebat ya, guys ya. Begini caranya. Waktu diorang berdebat kan, diorang pakai jaket metal, jaket rock lah orang cakap. Aku rasa boleh dicontohi oleh parti-parti politik, pemimpin politik di Malaysia ni untuk tengok bagaimana Indonesia sekarang sedang bergerak ke hadapan dalam pesta demokrasi. Dan lebih menarik lagi, setiap kali pilihan raya di Indonesia ni, diorang ni akan disokong oleh artis-artis dan menjadi penarik, penyokong kepada orang. Contohnya Ganjar dengan Mahfud MD ni tadi, dia diberi sokongan oleh slang. Jadi kalau kau tengok kempen dia, di sepanjang kempen dia, contoh di Stadium Gelora Bung Karno ke apa, kau akan tengok kempen dia bukan bagi ucapan, bagi tabur janji itu ini, tak. Dia lebih kepada ucapan sedikit, hiburan banyak. Itulah cara kau nak tarik undi. Bukanlah kau bagi ucapan, kau cerita si orang sini tak betul, orang sana tak betul. Kau betul-betul sangat ke? And then di Indonesia sekarang ni, diorang ni lebih kepada chill lah, tak adalah sampai nak berbunuh-bunuh, tak adalah nak tuduh kalau dia ni jadi Perdana Menteri, LGBT diluluskan, kalau ni jadi Perdana Menteri, habis Melayu. No, that is not. I think Malaysia should follow pesta demokrasi yang ditonjolkan oleh Indonesia ni, yang dah letakkan negara diorang pada satu tahap yang tinggi. Itu bercakap mengenai pesta demokrasi. Siapakah 14 Februari ni akan jadi Presiden dan Naib Presiden Indonesia? Ada 3 calon, Anies Baswedan, dia punya pasangan Muhaimin Iskandar. Yang kedua adalah Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, yang sebenarnya dah kalah 3 kali. Dia dah kalah Naib Presiden, dia dah kalah 2 kali Presiden dengan Jokowi. Dia kali ni dia partner dia anak kepada Jokowi, anak kepada Jokowi. Dan yang ketiga adalah bekas Gubernur Jawa Timur, iaitu Ganjar Pranowo dan Mahfud MD. Jadi daripada 3-3 ni, secara atas kertasnya, secara surveynya, memanglah Prabowo Subianto yang menang sebab dia punya pengaruh sangat luar biasa dan partner dia tu anak kepada Jokowi. Jadi influence tu ada kat dia orang. Tapi aku rasa kan pada 14 Februari ni mustahil akan berlaku satu pusingan. Sebab kalau korang nak jadi presiden, naik presiden, mana-mana calon kena menang lebih undi 50%. Tapi kalau kurang daripada 50%, dia akan masuk kepada putaran kedua ataupun pusingan kedua yang dia akan diadakan pada Jun nanti. So, okay guys, dari apa yang sudah kita tonton dan reactionkan tadi, apa yang saya lihat di Indonesia, pemilu 2024 di Indonesia telah menunjukkan kemajuan yang sangat demokrasi, yang sangat signifikan dengan adanya debat terbuka yang melibatkan para calon presiden dan wakil presiden Indonesia. Seperti yang dikabarkan tadi guys, ini merupakan pesta demokrasi ketiga yang terbesar di dunia. Wow, yang besar nombor 3 di dunia guys. Yang mana kita tahu ya, di sana calon-calon menunjukkan keterbukaan mereka dengan berpartisipasi dalam 3 sesi debat yang dihadiri oleh publik. Dan berbeza dengan Malaysia guys, seperti yang dikatakan oleh Mimin, di mana budaya debat masih belum berkembang, dan di Malaysia kita lihat jarang ada debat sebelum pemilu ya. Mungkin suatu hari nanti saya rasa Malaysia boleh ikut cara yang Indonesia buat. Setiap calon boleh adakan debat di stadion ataupun di tempat-tempat yang ditetapkan dan di tempat-tempat umum yang terbuka lah. Dan kita lihat di situlah rakyat boleh turun ramai-ramai, turun untuk melihat dan untuk menilai sendiri ketika debat itu dijalankan nanti. Seperti kita lihat
sudah sedia maklum yang kita tahu guys, Indonesia menunjukkan kemajuan dalam menerima perubahan. Dari calon-calon yang saya sendiri perhatikan, setiap calon ada kelebihan tersendiri. Bagi saya ya, ini bagi saya tidak memihak kepada mana-mana guys. Bagi saya tidak kira siapa pun calon presidennya, apa yang saya nampak setiap calon ada harapan untuk membawa Indonesia akan terus maju dengan pemimpin yang lebih inklusif seperti Bapak Jokowi sebelum inilah. Dengan demikian guys, kita lihat pemilihan Presiden Indonesia menjadi penting untuk memilih pemimpin yang dapat memperkuat demokrasi dan memajukan negara Indonesia untuk masa depan. Itu yang saya harapkan. Saya tidak memilih Pak Ganjar, saya tidak memilih Pak Anies, saya tidak memilih Pak iaitu Prabowo. Yang penting siapa menjadi presiden, majulah Indonesia dengan ikhlas, majulah Indonesia dengan maju sekali supaya Indonesia menjadi lebih maju di ASEAN ini. Itu yang saya harapkan untuk Indonesia. Jadi bagaimana pandangan kalian? Teman-teman bisa komen di bawah komentar. Jadi guys, rasanya sampai di sini saja untuk reaction kita kali ini. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang sentiasa mendukung Brozo Channel daripada dulu hingga sekarang. Dan bagi teman-teman yang baru saja hadir, jangan lupa klik butang subscribe dan klik tombol loceng tanda dukungan teman-teman kepada Brozo Channel. Yang baik semuanya datang daripada Allah SWT, yang salah dan silap datangnya daripada saya sendiri. Assalamualaikum. Goodbye. Bye-bye.